Haleluya, Shalom dan selamat datang ke saluran Rhapsody Reality oleh Pastor Chris Oyakilome. Renungan kita pada hari ini bertajuk Keyakinan kita di dalam namanya. Haleluya. Ayat Injil pembukaan pada hari ini dipetik daripada Filipi 2 ayat 10 hingga 11. Dia berfirman, supaya dalam nama Yesus setiap lutut bertelut, baik yang ada di surga, yang ada di bumi, maupun yang ada di bawah bumi, dan setiap lidah mengaku bahwa Yesus Kristus adalah Tuhan, bagi kemuliaan Allah Bapa. Haleluya. Saudara-saudari, ada orang yang tertanya-tanya, mengapa kita menggunakan nama Yesus dalam doa? Itu karena mereka tidak memahami kitab suci dan kuasa dalam nama Yesus. Namanya adalah nama Ketua Tuhan. Itu adalah nama terbesar yang pernah wujud. Haleluya. Segala apa yang ada di surga, di bumi, dan di bawah bumi tunduk kepada namanya. Tiada apa-apa dan tiada seorang pun yang terkecuali daripada penguasaan dan kuasa nama ini. Haleluya. Tambahan pula, kita menggunakan namanya kerana Dia menyuruh kita berbuat sedemikian. Dalam Yohanes 14 ayat 13 hingga 14, Dia berfirman, dan apa saja yang kamu minta dalam namaku, aku akan melakukannya, supaya Bapa dipermuliakan di dalam Anak. Jika kamu meminta sesuatu dalam namaku, aku akan melakukannya. Mulia Tuhan. Saudara-saudari, dalam Yohanes 16 ayat 23 hingga 24, kita juga dapat membaca kata-kata Yesus di mana Dia berkata, dan pada hari itu, kamu tidak akan menanyakan apa-apa kepadaku. Sesungguh-sungguhnya aku berkata kepadamu, apa sahaja yang kamu minta kepada Bapa dalam namaku, Dia akan memberikannya kepadamu. Sampai sekarang, kamu belum meminta sesuatu pun dalam namaku. Mintalah, maka kamu akan menerima, supaya penuhlah sukacitamu. Puji syukur kepada Tuhan. Di sini, Dia mengatakan bahwa kita boleh berdoa di dalam namanya. Dia memberi kita kuasa, hak kekuasaan yang sah untuk menggunakan namanya. Haleluya. Dalam ayat Injil tema kita dapat baca bahwa Tuhan telah memberikan satu perintah yang berdaulat, undang-undang di alam roh, bahwa dalam nama Yesus setiap lutut harus bertelut, baik yang ada di surga, yang ada di bumi, maupun yang ada di bawah bumi. Mulia Tuhan. Saudara-saudari, benda yang dimaksudkan yang ada di surga, di bumi, dan di bawah bumi juga diterjemahkan sebagai apa sahaja dalam bahasa Yunani. Ini merujuk kepada apa sahaja yang wujud, segala manusia, binatang, burung, elemen, apa sahaja. Semua itu tunduk kepada nama Yesus. Haleluya. Ini termasuk segala sesuatu di bawah bumi yang merujuk kepada neraka. Haleluya. Sebab itulah saudara-saudari, Dia memberitahu kita bahwa kita boleh membangkitkan orang mati. Mulia Tuhan. Walaupun seseorang pergi ke neraka, kita boleh memanggilnya kembali kerana nama Yesus Kristus mempunyai kuasa di surga, di bumi, dan di bawah bumi. Haleluya. Saudara-saudari, dapatkah kamu lihat mengapa kamu perlu sentiasa menggunakan nama Yesus dan mempunyai keyakinan di dalam namanya? Oleh itu, hiduplah setiap hari di dalam namanya, dan hidupmu akan menjadi cemerlang dan dipenuhi dengan kemuliaan. Kamu akan sentiasa menang. Haleluya, terpujilah Tuhan. Saudara-saudari, marilah kita sama-sama berdoa. Ya Bapa, aku bersyukur atas kuasa dalam nama Yesus, serta keberanian, keyakinan dan kekuasaan yang aku miliki
untuk menggunakan nama itu melawan iblis, kesakitan, penyakit, dan krisis kehidupan. Aku dipelihara oleh kuasa dan kekuasaan nama itu sambil menjalani kehidupan kemuliaan yang lebih tinggi yang telah Engkau rencanakan untuk aku. Dalam nama Yesus, amin. Haleluya. Untuk memahami renungan pada hari ini dengan lebih lanjut, saudara-saudari bolehlah merenungkan ayat-ayat Injil berikut. Markus 16 ayat 17 hingga 18 dan Matius 28 ayat 18 hingga 19. Haleluya. Terima kasih kerana telah meluangkan masa Anda untuk mempelajari renungan pada hari ini. Jumpa lagi pada hari yang lain. Tuhan Yesus memberkati. Haleluya. Kami percaya saudara-saudari semua telah diberkati dengan perkongsian firman dari Rhapsody Reality. Bagi sesiapa yang ingin menjadikan Yesus Kristus sebagai Tuhan dalam kehidupanmu, kamu boleh mengucapkan doa ini bersama dengan saya. Ya Tuhan Allah, aku mempercayai Yesus Kristus, Anak Allah yang hidup dengan sepenuh hatiku. Aku percaya Dia telah mati untukku dan Allah telah membangkitkan Dia dari kematian. Aku percaya Dia hidup hari ini. Aku mengaku dengan mulutku bahawa Yesus Kristus adalah Tuhan dalam hidupku mulai dari hari ini. Melalui Dia dan di dalam nama-Nya, aku mempunyai kehidupan yang kekal. Aku telah dilahirkan semula. Terima kasih Allah kerana menyelamatkan jiwaku. Aku sekarang adalah anak Allah. Haleluya. Tahniah, sekarang kamu telah menjadi anak Allah. Untuk apa-apa sebarang pertanyaan atau untuk mendapatkan lebih banyak maklumat mengenai bagaimana untuk bertumbuh sebagai seorang Kristian, anda semua boleh hantar mesej di akaun Facebook kami atau email kami di tni.msia@gmail.com. Sekali lagi, tni.msia@gmail.com. Tuhan berkati Anda semua.